Hey guys, Wing sini. Selamat datang ke channel Wing Horn dan juga terima kasih atas sokongan anda kepada channel Si Anak Malaysia ini. Dan jangan lupa subscribe ke YouTube channel Wing ini ya. Muhyiddin perlu letak jawatan MT UMNO daripada Sinar Harian. Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Dr. Muhammad Puak Zakashi mengesah Tan Sri Muhyiddin Yassin meletak jawatan sebagai Perdana Menteri selepas yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah menolak cadangannya untuk mengisytiharkan darurat. Beliau berkata, penolakan Seri Paduka Baginda terhadap pengisytiharan darurat mempunyai dua implikasi. Pertama, yang di-Pertuan Agong menyedari langkah Muhyiddin itu hanyalah muslihat politik bukan untuk memerangi coronavirus. Di para tiga kenyataan media Istana Negara dinyatakan Al Sultan Abdullah merasakan kerajaan sekarang telah berjaya menangani wabak ini dengan baik dan berkesan. Kalau yang di-Pertuan Agong yakin, kenapa PM Perdana Menteri tidak yakin? Apakah PM cuba membohongi yang di-Pertuan Agong? Alhamdulillah, yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja amat teliti dan bijaksana.